Pembangunan infrastruktur pendidikan di Dewan Undangan Negeri Dun Balingian, Sarawak akan direalisasi lebih cepat daripada perancangan asal. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menjelaskan ia demi memastikan anak-anak di Dun tersebut mendapat pendidikan setanding kawasan lain di negara ini. Katanya usaha itu dibuktikan dengan arahan pembinaan segera Sekolah Kebangsaan SK Telian dan SK Balingian bagi menampung pertambahan jumlah pelajar sehari-hari. Dan saya telah putuskan untuk kita menyegerakan pembangunan Sekolah Kebangsaan Telian supaya kemudahan ini dapat disediakan untuk pelajar-pelajar. Saya juga dapat permohonan untuk disegerakan pembinaan Sekolah Kebangsaan di Balingian. Kebetulan ada pilihan raya kecil, bukan kerana pilihan raya kecil, tapi kerana pentingnya soal pendidikan, kita akan segerakan supaya projek-projek ini akan dapat kita laksanakan.